Alhamdulillah, hamdan wa syukurillah. Sekarang masih lagi berada di Amman, Jordan. Dan kawasan ini adalah kawasan panorama ataupun rongnang, rong lakon semai Roman. Jadi kawasan ini malai-malai ramai lah. Budak-budak Arab, budak-budak mai seneme, mai bola. Itu tiye Roman dulu. Kalau ni tiye sekerak-sekerak kita boleh tengok suasana dah. Dan juga kawasan ini ramai lah sebagai tempat landmark dalam bandar Amman. Kita tengok sekarang. Ini bandar sekelilingnya umuh. Nah, bangunan yang tinggi, duduk di kaki bukit, atas tu bukit. Ini suasana di negeri Jordan, Ordon. Nah, dan juga udara sekarang ni pun, nah, 12 onsa Celsius, sejuk lah. Nah, dalam bulan sebelah ni, musim sejuk bagi negara mereka. Dan tengok sekelilingnya, suasana, nah, Roman. Ini ruang lakon, kita boleh tengok dah. Ruang lakon, makna kata orang dulu ni, apabila dia nak main, apabila dia nak main apa ni, nak main royal tunjuk, royal gambar, nah, ataupun nak cara-cara pergi macam mana, maka dia akan tayar di sini. Tapi tayar tu bukan ada melalui royal gambar lah. Orang main dengan sendiri, main musuh, main pedang apa tu lebih kurang. Ini panorama dia panggil, ataupun ruang lakon semai Roman, ataupun panggil downtown. Nah, lebih kurang. Alhamdulillah, hari ni pun saya berada lagi di sini sebagai hari akhir lah hari ni untuk kita berada di negeri Ordon ataupun Jordan. InsyaAllah doa semua mudah-mudahan Jumaah UTK, nah, boleh sama-sama dalam Masjidil Aqsa di Palestin. Besok hari kita akan musafir ke sana. InsyaAllah ini suasana hujat yang mana sama-sama Jumaah kita yang kita mari ramai-ramai. Nah, untuk mari ziarah dalam bandar jalan malam dalam negeri Ordon. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita boleh ikuti sama lah, insyaAllah. Nah, ini hujat kita semua. Kita ambil video oh, sikit. Nah. Masya-Allah. Ini segrup lagi. Ya Allah. Panorama. Roman Theater. Hari ni kau yang apa main? Masya Allah, alhamdulillah.